Hello, which present you? It's Gang Marine. It's Gang. Okay, where we go, Giskang? We are going to Samut for some camping. Yeah. Thank you. It's really fun to be here. Aduh, Giskang. Anak-anak ingat, tekan like, share, ngau skrikep. Dia tu dah lebih jam. Pukul 6 dah tu. Baru kau start berangkat. Packing pun semua. Kau ambil sida. Ambil sida John dulu. Hello Chad. Good morning bro. Makan-makan biar. Makan-makan biar. Bukan kong ke dah. Mudah kan? Mudah. Kau nak lebih je. Duduk belakang sebab dia lagi ni, Mama. Duduk belakang kau. Hello. Baru kamu puas hari rumah ambil Mr. Saya nak buat kereta. Kau mana dia tarik? Pada? Pukul 5, eh 4.30 bro. 4.30 bro. Good morning. Good morning bro. Kau pandai tak nak pada? Empat kau dulu. Dah lah. Semua orang aku ngerak ya. Kau orang ambil kecapai tak nak? Ninja, no lah ninja. Hello. Hello, hello. Kata hello, hello. Dah makan kumpan pada. Ih, dan ada pipi. Tiu. Dan tiu. Angkat tak nak. Benar orang kot bro. Ha? Nampak apa? Agak kau nyak kau dek? Ni? Mana kau dek itu bang yang? Bah, mana mana lah. Kau dek agak dek? Aw. Agak. Jam cun pukul 6.40 on the way breakfast sebenarnya mau pulang guys. Segini bau. Ini ada sama tu bau kan? Sama tu bau. Breakfast lo nggak ada getol ya pas tak cuma juga ai. One for the road. For the road. Okay, berhubung kerja call. Kira itu cek. Bang. Kai. Dah tok gap Petronas. Baru kamu pok gap Petronas. Baru mulai breakfast. Ini nih. Apa? Kuman. Malam. Tau. Aduh, em liminya. Mana? Tak ada. Bro, okay. Okay bro. Gak. Aus bro. Aus bro. Dia kerbok tak bro? Kole. Cie, dah si kerbok tak. Okay, gak ni kerbok tak dah. Kerbok. Oh, drone lah nya. Si minyak lo. Oh, yo saya check.
Kena pula mansang kah? Berapa puak? Berapa tak lho? Ngirup dulu. Dek, kau apa? Kau cek? Oh, gede lah. Jack, C6, 1, 2, 3, 4, 5 buah kereta. John, Igeng. Tuh, Alan. Alan ngosak Frank. Kau trip lagi yo. Hey bro, kau udah terapi bro. Enggak ada rep ya. Kamu ikut tinggal deh, bro. Enggak jago, bro. Bos. Ya bila kada. Ya bila. Coba yang guys. Hey guys. Welcome. Oh man. Mama. Hey, you know that man? Hey, look at me. I talk to you, guys. Sel gezek. Sel gezek. Ni sel gezek. Baru tarak. Ya, berkedua ada. Okey, okey, slow ya, nak laju, nak laju. Udah sampai semua bareng. Udah enggak ada semua bareng. Hai kamu man. Kamu. Wisko man. Wisko man. Man, berapa tuh man? 20. Ada bro man. Berapa ya? 20. Kita boleh mendak gaya hari sehari itu. Kemungkinan lah akan hujan. Oh, kemungkinan akan hujan hari nanti cerah nak hari itu. Hari mau hari kak petang-petang mimit. Kita irau hari hujan yang jalan mungkin nama neh lah.